Storyteller, London Network, Daily Post. Mentan waras pi ke kubur. Hadin nyup saus nem ya kendu ke Shipara. Hadin baki poi la kejong-kejong ha kebur bapinya pihak ya ke Pakistan baki India. Tong ini sengap. Kejing kendu biang da kejing jauh ki umat jongki armut ke Shipara ha kartarpur. Kile poi la kejong-kejong ha kebur bapinya pihak. Menta kile kendu biang hadin nyup saus nem. Peja kene kejing kedup. Rengkat kejing kemen. Ki armut Shipara senrang. Kia poi la kejong-kejong. Hakapor bapanya pihak ya ke Pakistan bagi India husnam kat kendai sepak sopun nyau. Kia kendu biang hadin nyau husnam. Kani ke video kapan iya ke jing sengau jong ke jing kendu biang. Kia piam iwe iwe iwe. Kini Shipara ki klem lak klem da jauh ki umat jong ke jing kemen. Hadin baki lahek lasan haki liang bamar pesak jong kuput balapanya pihak. Ki Shipara kile kendu biang hadin nyau husnam. Ke jing jengai kumbas sau pun nyau kilometer na ke jaka barit Kartarpur. Kapan sup dah ke free visa ban lec jaga jaga baking kentang kisik jong gurdwara darbar sahib. Lagi, satu minit di duri kerana perahu. Inne sal lati inna ke sifar jala ek border ni dua perawanu milan ke inne sal. Lagi mulaqat tu, bad bi dua sal la time lag dia. Inna perawanu kal wakil pon di kapi pon. ਅੱਜ ਸਾਹਮਣੇ ਆਹ ਵੇਖੋ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਪਛਾਣ ਲਿਆ ਬਾਬੇ ਨੇ 17 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਵਕੜੀ ਪੈਣ ਲੱਗੀ ਐ ਅਸੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਆ ਪਾਸ ਕਿਤੇ ਫਿੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣ ਮੈਂ ਛੋਟੀ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਮੱਤ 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 कोई नहीं हाजे भी तू मानना अच्छे हो गए